Keputusan menarik balik sebanyak 29 pertuduhan rasuah terhadap bekas ahli lembaga pengarah Felda, Datuk Nur Ehsanuddin Mohd Harun Al-Rashid oleh pihak pendakwaan baru-baru ini adalah berasaskan fakta yang disahkan dari siasatan lanjut. Seranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dalam satu kenyataan menjelaskan perkara tersebut bermula apabila tertuduh mengemukakan representasi dan penyataan pembelaan di bawah Seksyen 62 Akta SPRM 2009 semasa perbicaraan telah berlangsung. Dan susulan itu, SPRM telah menjalankan siasatan lanjut berkenaan pembelaan tersebut. Menurut kenyataan itu lagi, berdasarkan dapatan baru menerusi keterangan baru yang dikemukakan, tertuduh berjaya membuktikan bahawa beliau telah membayar balik wang yang didakwa sebagai rasuah itu sebelum siasatan dimulakan. Saksi utama turut mengesahkan perkara tersebut sebagai wang pinjaman. SPRM telah merujuk kembali kes berkenaan kepada pejabat peguam negara dan diputuskan perbicaraan tidak diteruskan berdasarkan perkembangan terbaru siasatan tersebut. Keputusan itu dibuat kerana keterangan saksi utama tidak konsisten. Pihak pendakwaan telah memaklumkan kepada Mahkamah Session Kuala Lumpur berhubung penarikan balik ke semua 29 pertuduhan itu semasa prosiding perbicaraan kes di hadapan Hakim Suzana Hussein pada 21 Mei lalu.